Mari tengok sini. Inilah punca dia. Nampak tak? Ah, sebab tu abang suruh ribet. Okey guys, kita tengah ada CBG Y Suku. Masalah dia owner mengadu, motor boleh start. Kalau kita on pun nampak neutral ni. Dia tak boleh masuk gear dan motor jadi jam. Kau tengok ni. Kau tengok ni ha ni. Ni jangan PCO ni. Eh, ni motor standard bhai. Kau serius ah? Sikit. Manalah tahu kan ada jet-jet ke jet sorok ke dalam. Oh, serius ah. Lain macam budak-budak zaman sekarang. Kita dia owner nak masuk gear 1 dekat traffic light. Tak tahulah kan RPM gantung ke. Itu tak pasti. Yang tu kita tak pasti, tapi owner cakap dia nak masuk gear 1 tak tarik kelas. So dia terlupa nak tarik kelas. Tahu-tahu ada bunyi ketak. Bunyi kuat kan kat enjin dia. Bunyi ketak. Bunyi tu motor dah tak boleh masuk gear. Lepas tu gear neutral pun dah jadi jam. Tayar jadi jam. Ha, kau tengok. Kalau ikut kan neutral, kau boleh pusing kau tayar dia. Kau tengok ni Y16 ni. Ni neutral ni baik. Ni neutral ni. Kau tengok. Nampak tu? Boleh pusing. Tapi motor ni sekarang tak boleh pusing. Sebab apa? Ni sebab dia. Mari tengok sini. Inilah punca dia. Nampak tak? Ah, sebab tu abang suruh ribet. Okay. Ah, bila? Tak ada kena-mengena guys. Tak ada kena. Reason dia ni ha. Nampak tu? Nampak tu? Nampak tak apa yang terjadi? Ah, disebabkan dia terlupa nak tarik kelas. Dia masuk gear terus, maka dia dah sentak gearbox dia. Ha, kebiasaannya lah. Kebiasaan abang pun buat motor juga kan. Kebiasaan kalau kita terlupa tarik kelas, RPM rendah, jarang jadi macam ni. Ha, tapi itulah, dia cakap dia buat biasa je. Tak apa, kita terima. Kita terima. Kita terima. Tayar pun rata, botak tengah. Okay, kita terima. Kita baru main motor hari ni kan. Okay, so dia ada sentak. Dan apa sebab dia tak boleh masuk gear dan jadi macam longgar macam ni? Bearing dia dah pecah. Bearing dia hancur, babe. Kau tengok ni. Pecah ni. Nampak ni? Pecah keringkis dia. Pecah dah. Tengok dalam ni. Berlubang, babe. Berlubang. Ha, bearing dia bertaburan. Ha, sebab tu bila dia tarik kelas, kau tengok. Bila dia tarik kelas kan, dia dah ada pergerakan yang banyak. Dia tak tarik pun mangkuk kelas ni. Dia tak asing kan. Sebab tu dia dah tak boleh masuk gear yang pertama. Lepas tu bila bearing pecah ni, gearbox ni akan jadi jam. Ha, itu reason dia. Kesilapan ni adalah kesilapan yang kecil lah kan. Ha, tapi kita kena faham kenapa dia tak tarik clutch dan benda ni telah menyebabkan dia punya enjin dia boleh pecah kan. Dia punya gearbox boleh pecah dan sebagainya. Begini, bila kita nak masuk gear daripada gear neutral nak masuk ke gear 1, bayangkan kita punya crankshaft ni kat depan ni tengah pusing laju. Dia tengah pusing laju tetapi tayar kita tidak bergerak. So apa berlaku kalau kita tengok dalam keadaan gearbox ni? Bermakna gearbox ni dia dalam keadaan berpusing macam ni. Ha, macam ni lah. Ha, contohlah, contoh lah. Dia berpusing. Dalam keadaan berpusing kan, tiba-tiba kau masuk gear. Bila kau masuk gear, lug ni, kita panggil dia lug. Lug ni dia akan masuk dalam dia punya soket ni. So bila dia masuk dalam keadaan macam ni, iaitu kita masuk engagement kepada gear 1 atau sebagainya, sama ada ni atau sebagainya, bila kita masuk lug ni, dia akan lock. Dan dalam keadaan ni barulah dia ada engagement yang akan menolak tayar belakang kita. Tapi sekarang ni dalam keadaan mungkin RPM awak tinggi ke apa sebagainya, so dia ada beban yang sangat kuat. So beban ni dia akan effect terus kepada kita punya clutch. Sebab itu kalau kita tengok cara nak masuk gear ialah kita perlu tarik clutch dia. Macam ni lah contoh kan. Kita kena tarik clutch. Tapi dalam keadaan ni dia tak tarik clutch, maka dia dah efek terus. Itu yang pecah tu. Dia dah kacau. Itu yang benda yang paling banyak kena orang ni. Ialah apabila dia masuk gear terus ni, dia akan efek. Tapi biasanya lah, biasanya bawah daripada 1000-2000 RPM jarang berlaku macam ni. Ini biasanya dia punya RPM gantung lah. Lebih kurang 6000, 5000, 6000 dia boleh kena macam ni. Sebab tu berbahaya. Sangat-sangat berbahaya. Lagi-lagi abang nasihatkan kalau yang jenis pakai sprocket belakang ni, yang jenis yang jenis CNC, yang jenis adapter melekat terus, dia tak ada langsung pasang-pasang apa damper dan sebagainya. Benda ni berbahaya, yang orang panggil macam prewel mati me style lah kan. Bahaya, sangat-sangat berbahaya. Sebab apa? Bila awak lepas dalam keadaan sini tak ada sebarang damper untuk absorb dia punya hentakan ni, pun akan boleh menyebabkan kau punya
clutch ni pecah. Lama kelamaan dia makan bearing, bearing tu dia dah sentak, lama-lama bearing pun pecah dan akan efek macam nilah. So lepas ni lah, abang nasihatkan lepas ni masuk gear jangan pakai kaki, Superman pakai tangan. Okey, cuba elak-elakkanlah benda macam ni eh. Cuba elak-elakkan benda macam ni. Ha, ni sekarang kesilapan yang kecil, kos dia ni dah mahal. Ha, crankcase pecah, nak kena overhaul dan sebagainya eh. So abang harap video ni dapat memberi korang info dan manfaat. Okey? Apa-apa pun, jangan lupa. Apa ni? Hauliau miau miau ciao ciao. Mantap mamu. Abang sayang korang. Assalamualaikum. Ciao.